Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri’ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah on Saturday December 21 graced the opening of the Penang Syariah Court Complex. The Majesties were accompanied by Penang Yang di-Pertua Tun Abdul Rahman Abbas and his wife Toh Puan Majimor Shariff. The construction of the complex in Jalan Batu Gantung began in 2012 and was fully completed in 2016 at a cost of RM32 million. In his speech, Al-Sultan Abdullah called for continuous efforts to ensure growth of Islam so that Islamic teachings would be further respected, emulated and accepted as a basis for collaboration with other religions. Ketua-ketua hakim, hakim syari'i dan hakim-hakim, supaya taraf mereka juga dipertingkatkan berdasarkan kepada kelayakan masing-masing. Dan kalau kita meluaskan status hakim-hakim ini satu tahap yang tinggi, saya percaya ramai yang berkelayakan akan berkumpul-kumpul untuk mendapatkan jawatan tersebut. Tapi kalau kita menghadkan jawatan-jawatan ini satu tahap yang tidak begitu menarik, mungkin jawatan ini akan dianggap sebagai jawatan sambil lewa, jawatan yang tidak dapat menaikkan karier mereka sebagai seorang hakim.